السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى اتاه اليقين وعلى اله وصحبه اجمعين. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله. wa khairul hadiy hadiy Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharul umur muhdatsatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fil nar thumma amma ba'd pertamanya mari kita merafakkan setinggi-tinggi syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan taufiknya dapat kita Teruskan kuliah kita pada malam ini Kuliah kita ialah kuliah uh, Membaca dan uh, Mensyarahkan syarah Akidah Tahawiyah Karangan Al-Imam Ibn Abil Izz Al-Hanafi Rahimahullah Yang diterjemahkan oleh Profesor Doktor Hasnan bin Kasan, hafizahullah, dan dicetak oleh Jawatan Kemajuan Islam Malaysia. Kita berada di jilid yang kedua pada muka surat 153. Jilid kedua 153 masih lagi dalam mensyarahkan matan hmm. Wal kulluhum awliyaur Rahman. Hmm. Matan yang kita syarahkan Wal kulluhum awliyaur Rahman. Dan orang-orang beriman mereka semuanya adalah wali-wali Allah iaitu dengan kadarnya seseorang itu menjadi wali Allah dengan kadar keimanan yang ada padanya. Okey, hari ini kita masuk pada topik uh, subtopik di bawah tajuk wali Allah dan insya-Allah tajuk ni kalau dah habis je, kita dah habis tajuk ni, uh, saya akan buat Uh, satu perbincangan yang menyeluruh berkaitan dengan bab wali ni tak masuk tak ada dekat buku hmm, tapi kita akan buat wali perbandingan antara fahaman al-sunnah al-jamaah dengan wali yang difahami dalam golongan ahli sufi dan sebagainya ini di hujung kelas lepas kita dah baca semua tajuk ini supaya nanti bab perbincangan tu kita lebih mudahlah kita nak uh, faham kerana kita dah membaca perbincangan yang telah disebutkan dalam kitab uh, ini di kitab syarah akidah tahawiyah di hujungnya di sini uh, syekh tidak membawakan kaul sufiah kebanyakannya syekh rad kepada kaul golongan murjiah kaum uh, mu'tazilah khawarij uh, yang awal uh, pada namun kalau kita lihat kepada keperluan kita memahami bab ini pada zaman sekarang dan ketika sekarang adalah kita berdepan dengan golongan uh, sufiah yang melampau yang memahami makna wali dengan uh, kefahaman yang menyeleweng. Sebab tu nanti selepas kita habis tajuk ni, kita akan ulas semula sebagai bentuk kelas khas untuk kesimpulan dan mensyarahkan tajuk wali yang perlu difahami oleh umat Islam dalam situasi semasa. Kerana dalam kitab satu asas taksis ilmi atau taksil ilmi. Kemudian, bila berlakunya isu-isu uh, ataupun berlakunya keperluan uh, semasa ketika adanya penyalahfahaman, salah faham uh, dalam bab ini, maka kita perlu buat sedikit uh, penerangan. Hmm? Tapi saya memilih untuk habis dulu. Kita baca habis dulu apa yang disebutkan oleh Al-Imam Rahimahullah. Okay. Subtopik kita ialah bab berkaitan dengan bergabungnya atau terkumpulnya antara wilayah dan adawah. Ijtima'ul wilayah wal adawah. Iaitu pada pada diri seseorang boleh bergabungnya al wilayah dan al adawah. Wali al wilayah kita dah katakan adalah iman. Kita setia dan bantu sahabat atau saudara se-Islam kita kerana dasar iman Kita juga memusuhi kufar kerana kekufuran mereka Namun seperti mana yang kita tahu Syaitan dan nafsu itu bukan sahaja di perjuangan melawan nafsu dan syaitan Bukan sahaja berlaku terhadap orang kafir Ia juga berlaku dalam kehidupan orang yang beriman bukan orang kafir sahaja yang lawan hawa nafsunya bukan orang kafir sahaja yang uh, lawan uh, syaitan malah orang Islam juga berdepan dengan masalah yang sama kerana Allah menciptakan manusia ini Allah kata huwa allazi khalaqal mauta wal hayatali yabluwakum Allah ciptakan kita hidup dan uh, maut dan hidup ni bila kita hidup kat dunia ni Sepanjang masa Allah akan uji kita. Liya baluwakum ayyukum ahsanu amala? Siapakah dari kalangan kalian yang paling sempurna amalnya, yang paling elok amalannya. Jadi sampai bila-bila kita akan diuji. Syaitan diuji orang kafir diuji dengan syaitan yang selayak bagi mereka. Orang Islam diuji dengan syaitan selayak bagi mereka. Orang awam diuji dengan syaitan yang selayak bagi mereka. Orang alim diuji dengan syaitan yang selayak dengan mereka. Sampai ke akhir hayat. Sampai walaupun kita mencapai tahap iman macam mana sekalipun tidak terlepas daripada ujian. Malah seperti yang kita tahu kedua ayat. Kebanyakan kisah ketika kewafatan Imam Ahmad rahimahullah beliau masih diuji. Itu yang beliau sempat ceritakan ketika anaknya mengajarkan kalimah La ilaha illallah, beliau kata tidak, belum lagi. Belum lagi. Anak terkejut, kenapa ayah kata bukan, belum lagi. Ketika waktu sakit begitu, selepas itu baru ayahnya beritahu bahawa syaitan kata kau dah lulus dah. Kau yang perjuangkan sunnah, kamu yang begini, begini perjuangan kamu di hujung, kamu sekarang dah lulus dah. Kamu tak diuji tak apa kamu dah jadi wali Allah kamu dah begini. Hmm memang kata tidak lagi belum lagi. Hmm dan syaitan mengganggu. Gangguan itu kadang-kadang gangguan dari dalam hati kadang-kadang memang -kadang syaitan berupa betul lah syaitan. Tidak mustahil ada orang kata dia nampak sekian dan sekian seperti mana yang Ustaz Salman kata mungkin berlaku yaqazah. Dia boleh nampak tapi bukan nabi datang. Dia memang memang mungkin dia tak tipu apa yang dia nampak apa yang dia lihat, tapi dia ditipu. Sebab tu kita tidak boleh bergantung kepada apa yang dia lihat. Ha? Begini kita perlu bergantung kepada Al Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi perjuangan melawan hawa nafsu, perjuangan melawan syaitan itu berlaku juga di kalangan orang Islam. Ha? Kita kata orang yang beriman itu wali Allah dan orang kafir itu ialah wali syaitan. Tapi kalau ada orang beriman yang kalah dengan hawa nafsunya atau kalah dengan syaitan atau termakan syubhat dan itu ramai ramai sebab itulah disebutkan bahawa orang Islam itu mana bab wilayah itu ada tiga kelompok bab okay, ke wilayah seseorang ada tiga kelompok bab wilayah dan adawah alwala walbara ada golongan yang kita walak secara mutlak iaitu orang yang beriman dan bertakwa pada Allah secara mutlak sempurna imannya kita tak tahu siapa yang pastinya nabi-nabi dan rasul-rasul tapi zaman kita sekarang kita tak tahu tak ada orang yang maksum dah tak ada nabi -Nabi dan nabi-nabi Rasul dan rasul-rasul zaman nabi semua orang sokong nabi sirah Orang, orang pergi iman dengan rasulullah nabi maksum 100% -an. zaman kita kita tak mampu nak memang tak ada kaedah untuk menyatakan bahawa fulan dan fulan betul 100% kita hanya tinggal berpegang al-Quran dan sunnah tapi kaedahnya ada orang yang kita wala secara 100% dan ada orang yang kita musuhi 100% kufar orang kafir hmm kufar orang kafir. Maksudnya kita musuhi dengan kekufurannya. Dan yang tengah-tengah ni ramai. Yang tengah-tengah ni ramai. Itu golongan orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala mengaku sebagai Islam, namun banyak sifat-sifat ahli kafir ada pada diri dia. Orang Islam yang tak solat, orang Islam yang tak puasa, orang Islam yang kaya raya, pergi ke seluruh dunia tapi tak pernah pergi Mekah. Hmm. Kalau cerita tentang pelancongan, Masya Allah. 30 negara, 40 negara, round dunia tapi Mekah tak pernah jejak. Hmm. Orang begini wujud. Orang begini wujud. Hmm. Orang yang tak pernah serakah langsung, wujud. Kebakilan yang sampai ke tahap ha? menafikan, malah bukan menafikan, malah rasa macam tak wajib pun dia untuk zakat hutang zakat bertahun-tahun. Tiap-tiap tahun tak keluarkan zakat. Nisab zakatnya cukup sejak daripada zaman mudanya sampai ketua tak keluarkan zakat. Ada orang begini. Di kedudukan mereka ni bagaimana? Orang-orang yang ada asal iman dan dia orang beriman namun melakukan perbuatan-perbuatan yang tidak sepatutnya oleh orang dilakukan orang beriman. Itu bab meninggalkan, bab melakukan ada yang pergi minta kuburan, ada yang pakai tangkal ada yang membunuh muslim yang lain atau mengarahkan pembunuhan mereka ni kedudukan bagaimana di sini perbincangan kita pada hari ini al sunnah wal jamaah berpandangan bahawa seorang muslim seorang mukmin atau seorang manusia boleh tergabung dalam dirinya Al-wilayah dan al-adawah sifat yang patut kita sayang dia dan sifat yang patut kita memusuhi dia. Dalam diri dia ada keimanan pada masa sama ada juga kekufuran. Bergabungnya antara iman dan kufur. Bergabungnya antara tauhid dan syirik. Bergabungnya antara iman dan nifak. Bergabungnya antara uh, antara uh, fasik iman fasik dan kufur tiga-tiga malah ada orang bergabung semua sekali hmm. bab ini yang kita bincangkan sekarang ada amalan yang bila dibuat menyebabkan dia terkeluar jadi orang yang golongan yang kufur syar mutlak iaitu bila membatalkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah melakukan perkara-perkara yang menyebabkan dia terkeluar dari Islam hmm. namun amalan amalan yang tak sampai ke tahap tak keluar Islam tapi amalan-amalan jahat seperti zina dan sebagainya melazimi zina bapa ayam memang bapa ayam ayam tu satulah <tosil> yang ayam tu adalah tapi ni bapa-bapa ayam yang menjadikan orang sebagai ayam macam mana kita hukumkan dia ha? mana kita kata ada bab ini bergabung dalam dirinya keimanan dan kefasikan atau keimanan dengan tauhid. Ini tajuk yang kita bincangkan sekarang. Okey. Kata Syekh, pada orang beriman itu bukan orang beriman sebenarlah. Di kalangan orang-orang yang beriman iaitu cukup mereka ada iman yang asal, aslul iman. Ada sifat taat ad dan permusuhan. Mana ada padanya sifat kita ini terjemahan Sifatnya. Ada padanya sifat yang menyebabkan kita perlu setia dan tolong dia Bantu dia al-wilayah dan pada diri juga ada sifat permusuhan. Kata Syekh wa fil mu'min wilayatun min wajhin wa adawatun min wajhin. Pada diri dia kita patut sokong dia dalam satu perkara dan kita patut memusuhi dia dalam perkara yang yang lain pada diri seseorang. sebagaimana sifat kufur dan iman fi waqta kama qad yakunu fi kufrun wa iman bila terjemahan tak jelas saya baca bahasa Arabnya supaya nampak jelas sebagaimana dalam diri dia boleh bergabungnya antara kekufuran dan iman dia kafir pada setengah dia kufur dan dia iman macam mana tu kita akan syarahkan wasyirkun wa tauhid dia buat syirik dia pun tahu ada tauhid pada dirinya wa taqwa wa fujur dia ada sifat taqwa dan ada sifat jahat fujur melakukan kejahatan wanifaqun wa iman dia ada sifat nifaq dan ada sifat iman ini yang disebutkan oleh syekh saya ambil teks Arab senang. Saya ambil teks Arab bukan salah, tetapi teks Arab nampak lebih uh, lebih jelas, eh, lebih jelas uh, kedudukannya dari segi uh, susunan perkataan. Bukan kerana penterjemah, tak, tapi kerana memang bahasa Melayu dalam bab ini lebih baik ambil teks Arab. Ha. Saya kata Syekh uh, uh. Okey, sampai sini yang saya syarahkan. Kemudian Syekh masuk pada bab uh, kena bahasa Melayu juga. Sampai tadi tu bahasa Arab. Kita ambil bahasa Melayu kejap. Kita baca sekali imbas. Pada orang beriman ada sifat taat dan permusuhan. Sebagaimana ada sifat kufur dan iman, syirik dan tauhid serta nifak dan iman padanya. Sekalipun perkara ini diperselisihkan dalam kalangan ahli sunnah dari segi lafaz dan ada perselisihan maknawi dalam kalangan ahli sunnah dan ahli bid'ah sebagaimana yang telah dijelaskan dalam masalah iman, kat sini buatkan nota akan dikomen kemudian saya tak komen saya dah saya dah jawab dah cerita pada kelas-kelas yang lalu ha kita kat sini kita sebagaimana sampailah kepada iman perbezaan antara ahli sunnah dan bab uh, takrif iman tu hanya perbezaan lafaz kata syekh ha uh, tapi ada perbincangannya kita kem uh, kemudiankan perbincangan di akhir kelas mungkin insyaallah yang penting ha uh, syekh kata Firman Allah Subhanahu wa taala. Hmm. Allah berfirman untuk Syekh nak saya nak kenapa saya kemudiankan sebab Syekh nak bawakan dalil tentang apa yang Syekh sebut. Ada di, pada diri seorang bergabungnya antara kufur dan iman. Ha, kita habiskan satu satu part ini dulu ha, sebelum kita bawa pada part khilaf. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." dalam surah Yusuf. Dan itu orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kebanyakan mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala melainkan mereka mempersekutukannya juga dengan yang lain. Menurut tengah tafsir, ada orang beriman yang melakukan perkara-perkara yang syirik. Mana bergabung je antara iman dan syirik. Menurut setengah yang lain, mereka kata ayat ini kepada orang kafir. Ada di kalangan orang kafir, mereka beriman dengan setengah perkara yang ada dalam tauhid. Ha? Ayat ini dikatakan kepada orang kafir. Ada ulama kata ayat ini turun kepada munafik. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun. Akhirnya Rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wili al-ahadith fatara as-samawati wal ardi tawali fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin dhalika min anba' al-ghaib nuhi ilayka sampai ayat wa ma yu'minu aktsarum billahi illahu mushrikun kita kena nampak ayat ni boleh tafsirannya boleh pergi pada tiga-tiga yang penting bergabungnya antara iman dan kufur mereka tidak beriman kebanyakan mereka tidak beriman kecuali mereka melakukan syirik Allah gabungkan antara iman dan kufur kita tak fokus kepada tafsir dulu Tasiran bahawa pada diri seseorang adanya iman dan adanya kufur. Okey. Jadi tuan, tuan boleh gariskan kat mana? Wa mayyukhsaruhum gariskan kalimah yu'minu dan kalimah wahum musyrikun. Bergamungnya antara iman dan kufur pada diri seseorang. Begitulah ayat al-Quranul Al Karim yang pernah dibincangkan sebelum ini, qalatil a'rabu amanna. Orang-orang yang baru masuk Islam di kalangan Arab dia kata kami beriman amanna Allah kata kulam lam gariskan amanna dan lam tu'minu beriman dan tidak beri beriman dia kata amanna dia mengaku dia beriman Allah kata kulam lam kalian tidak ber beriman rajihnya kaul ini ayat ini bukan turun pada kaum munafik tapi pada orang Arab yang baru masuk Islam dia orang Islam mana belum lagi iman masuk ke dalam hatinya seperti mana nas ayat. Kullam tu'minu walakin kulu aslamna walamma yadukhulil iman fi kulubikum. Nah, iman belum masuk ke dalam hati kamu. Maksudnya baru level mengaku jadi Islam tapi belum lagi kukuh iman imannya. Adanya bergabung di ya, orang baru masuk Islam, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk Islam dah masuk Islam dah bersedia untuk pergi berjihad. Kita cerita tentang Zat Anwat. Zat Zatul Anwar sampai nampak pokok besar ya Rasulullah kami nak juga ha, letakkan pokok besar mana kami nak gantungkan senjata supaya senjata jadi lebih-lebih power lebih ampuh ha benda ni ha berkar kufur percaya kepada pohon yang memberikan keberkatan atau memberikan kekuatan kepada senjata ada tak orang-orang yang dah masuk Islam kemudian dia masih percaya dengan pemikiran dengan adat siadat pada agama asalnya ada banyak kekufuran kita tak boleh kafirkan dia. Dia beriman di masuk Islam, betul. Tapi masih ada etikot-etikot jahiliah pada dirinya. Bergabung pada dirinya sifat jahiliah. Okay, jadi ayat sini, kita faham ayat secara, secara umum. Kemudian saya akan syarahkan balik tiap-tiap patah perkataan ke belakang nanti insyaAllah. Perbincangan tentang ayat ini telah dilakukan sebelum ini berdasarkan kepada pendapat yang lebih sahih daripada dua pendapat. Mereka bukanlah orang munafik. Ha? Mereka di kalangan bukan ayat ini bukan turun pada orang Arab yang masuk Islam tadi, orang Arab, orang Badui yang masuk Islam tadi bukan orang munafik, tapi mereka orang yang baru masuk Islam belum kukuh Islam, keislaman atau keimanan mereka. Nabi saw di dalam ayat lain. Okay, ini bila sebut tak dijimakan kita nak baca Arab. Okey jadi ayat yang pertama wama yumnu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun jadi dalil bahawa bergabungnya antara iman dan syirik iman di situ mewakili tauhid syirik mewakili kufur ha di situ kita ambil balik yang pertama bergabung iman dengan kufur bergabung syirik dengan tauhid ada dalilnya ayat yang seterusnya ayat kullam kullam tu'minu walakin qulu aslamna Ha? Kalau tidak Arab aman nak, Arab dikata kami masuk, kami dah beriman. Kalau hmm? tidak Arab aman nak, tu bergabungnya antara iman dan tidak tidak iman. Hmm. Atau bergabungnya antara orang kata Allah nafikan iman beri dia tak pernah. Kita bergabungnya antara Islam dan tidak iman, sama juga. Bergabungnya antara Islam Allah kata, walaikum kulu aslamna. Dia jadi orang Islam tapi Allah kata tak beriman. Tak beriman artinya kalau tengok faham masih ada lagi cabang-cabang kekufuran yang masih ada pada diri diri mereka. Kemudian ayat seterusnya uh, hadis arbaun man kunna fihi kana munafiqan khalisah. Ada empat perkara. Siapa yang memiliki ada sifat tersebut pada dirinya dia jadi munafik yang yang sempurna munafk empat empat sifat ni dia ada ha tidak ada kurang memang sempurna sifat ni ada pada dia waman kanat fihi khullatun minhun kanat fihi ha? ni khalla khlafun khullaha eh. waman kana fihi khullatun minhunna kanat fihi khullatun minan nifaq hatta yad'aha setengah lafaz disebut khaslatun ha? barang siapa yang ada satu sifat daripada sifat-sifat ini Maka dia ada satu sifat munafik munafiq pada dirinya. Sehinggalah dia meninggalkannya. Nampak? Sehingga dia meninggalkannya. Artinya dia kafir tak kafir? Munafiq tak munafiq? Tak. Masih lagi dia bukan munafik. Dia ada sifat munafik. Jadi ada empat benda. Kalau semua sekali dia buat dan tak ada kurang sikit pun. Penuh kekufuran, kemunafikannya. Penuh. Tapi ada orang yang ada satu sifat. Ada satu sifat Bila ada satu sifat Dia ada satu sifat munafik Artinya bergabung antara nifak dan iman Bergabung antara nifak dan iman Apa dia? Iza haddata Kadaba Bila dia bercakap Dia dus Dusta Ni bohong dengan apa? Bohong dengan lidah Dengan lisan Cakap dia bohong Wa iza ahada Godara. Dan bila buat perjanjian dia Langgar hmm. Ini Penipuan dalam bentuk Perbuatan Wa iza wa'ada Akhlafa Dan bila dia berjanji dia Mungkiri janji Di sini Penipuan dengan hati Masuk masa berjanji dia kata Uh, kalau uh, kalau awak datang saya bagi 3000 kalau awak datang malam ni saya bagi saya bagi ada 3000 orang datang masa dia cakap masa dia cakap tu memang dia tak nak bagi maksudnya dia akhlaf artinya dia mungkiri janji artinya dia memang tipu dengan hati dia dia bercakap dia bagi janji palsu hmm, bahasa mudahnya bukan orang yang kata nanti nanti nak nak dapat uh, 10A dalam SPM, 9A SPM, ayah belikan motor eh. Anak pun dapat 10A. Tiba-tiba duit ayah tak cukup. Masuk hospital, sakit. Ha? Duit tak cukup. Jadi adakah, adakah, ayah dia ni masuk sifat munafik? Tidak. Ha? Dia ni masuk sifat munafik, dia memang bagi janji yang pal, palsu. Batu bila Nabi kata wa iza wa'ada ketika dia eh, bagi janji itu akhlafa dan sifat keempat wa iza khasama fajara bila dia bergaduh ada peluangnya gaduh fajara dia memang nak nyalakan api orang kalau silap sikit-sikit settlekan hmm? kita hidup ni mesti ada clash dengan orang yang hidup dengan kita tak payah jauh suami isteri pun bergaduh kadang-kadang anak dengan mak bergaduh Anak sangat sayang kena hormatkan mak dia. Mak sangat sayang dan ha, rahmat dan cinta pada anaknya. Tapi bergaduh mak dengan anak. Dua-dua sayang cinta tapi ada pergaduhan. Hmm. Tapi munafik, ada je orang bergaduh. Sikit je ada ayat yang boleh salah faham, dia akan nyalakan. Kerana dia berada di kalangan orang beriman untuk memecah belahkan orang Islam. Ini sifat munafik. Ha? Yang sini penipuan dalam masyarakat. Dalam hubungan. Okay. Munafik ni penipu. Bahasa mudahnya. Semua ni adalah penipuan. Dalam, dalam riwayat ni sebut. Wa tu mina khana. Bila dia bagi amanah dia khianat. Ini juga menipu dalam perbuatan. menipu dalam perbuatan. Okey. Ani sebut? Wa fi riwayatin wa iza tumina khana. Setengah riwayat sebut wa iza tumina khana. Bila diberikan amanah dia khianat. Okey. Sebagai ganti pada wa iza wa'ada akhlafa. Okey. Hadis ini diwakkan hadis dalam sahihain sahih Bukhari dan Muslim. Hadis ini dalil bahawa bergabungnya nifak dan iman dalam diri seseorang. Hmm. Tapi kuliah ni kena dengar sampai habis. Hmm. Jangan dia tak boleh stop tengah jalan. Kita baru baca-baca-baca ulasan belum lagi. Takut ada oh orang kafir pun beriman, orang iman pun kafir habis. Jangan pergi dulu, jangan balik rumah dulu. Kalau balik rumah terpaksa tengok balik, tengok sambungan, tengok balik penerangan secara penuh. Cuma kita baca habiskan dulu. Sekali satu, sekali imbas kerana ulasannya sama semua hadis. Begitu juga dengan hadis Syuabul Iman. Al-iman bid'un wa situna syu'bah Dan sengah riwayat, sengah, sengah riwayat sebut Al-iman bid'un un wa sab'una syu'bah Iman itu ada lebih 60, 60 cabang Iman itu ada lebih 70 cabang Dua-dua riwayat ada Jadi iman tu ada cabang-cabangnya hmm. Ada orang yang bersifat dengan sebahagian, Kalau bersifat dengan kesemuanya Iman sempurna lah Ada orang dia bersifat dia ucapkan dia a'laha a'laha la ilaha illallah paling tinggi adalah, la ilaha illallah Wa adnaha imatu al'adha anit tariq yang paling rendah sekali buang duri paling tinggi kalimah la ilaha illallah dan nabi kata wal haya'u syu'batu minal iman dan malu itu sebagaimana iman ada orang ucap la ilaha illallah tapi tak malu betul tak ada orang la illallah tapi tak suka tolong orang, suka kacau orang. orang ni sampai duri tepi jalan pun dia angkat. Ada orang yang memang letak duri di tepi jalan. buka kedai tayar, tengok tak ada siapa masuk, apa lagi jalan sepanjang tu. buka kedai tayar depan sikit. Satu km, setengah km sebelum tu, letak paku. Ada tak orang buat? Ada. saya pernah pancit tayar motor. Pancik polis kata, polis berhenti. Ha, kedai depan tu dia letak. Polis dia cakap. Dia kata, ini dia punya paku dia. Dia bawa, tak tahulah polis cakap betul tak betul. Ha, polis pun dia kata, dia ni buat hal. Saya pernah pergi, pernah pergi ceramah subuh. Bukan di KL lah. Masa tu di Segaman. ada polis kat tepi dia buat, buat hal lagi dia ni. Dia kenal paku tu dia. dia kenal melalui di paku, memang betul-betul polis lah. Dia tengok, oh, memang buat hal lagi kedai ni dia. Ha? Kalau betul riwayat polis ni Kalau betul lah Nak kata salah lah. Kalau sahih ha? Lah. Kalau polis ni siqah <gulau> Dipercayai Maksudnya ada orang yang bersifat begitu Ada orang bersifat begitu Yang paling cantik Tempat bocor tu depan sikit Tolak motor 100 meter Ada, ada tak ada kedai ada motor telefon <gulau> Ada kat tepi Itu <gulau> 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 macam perancangan betul Okay. Ada mana ada orang yang kalimah ucap kalimah Allah. Ada syubhah daripada iman, ada asas asal iman. Tapi dia tidak bersifat dengan sebahagian daripada cabang cabang iman. Juga hadis Nabi saw. Yahruju min nari man kana fi qalbihi misqal dzarra min iman. Akan keluar daripada api neraka barang siapa yang dalam hatinya ada sebesar zarah imannya sikit iman. ada je iman dia akan keluar dari neraka. Di sini menunjukkan bahawa dia masuk neraka sebab dia buat benda kufur atau cabang-cabang kekufuran atau melakukan perkara-perkara maksiat. Okey. Fa'ulima. Ha, saya baca tak Arabnya tak apa. Ya? Fa'ulima maka diketahui anna man ma'uhu min al-iman barang siapa yang bahwasanya barang siapa yang memiliki iman aqallul qalil walaupun sedikit lam yakhlut fil nar dia takkan kekal dalam api neraka wa in kana ma'ahu kathirun min nifaq walaupun dia ada banyak sifat kemunafikan tapi dia ada iman masih ada iman fahuwa yu'adzabu fil nar ala qadri ma ma'ahu min dhalik maka dia akan diazab dalam api neraka dengan kadar dosa yang ada pada dia atau kadar uh, dosa nifaq yang ada pada dia thumma yak يخ thumma yukhraju minan nar kemudian dia dikeluarkan daripada api api neraka ha, kita teruskan lagi fatta'atu min syu'abil iman maka segala ketaatan itu adalah daripada cabang-cabang iman wal ma'asi min syu'abil kufri dan maksiat-maksiat daripada cabang-cabang kekufuran semua maksiat dia ha, daripada cabang kekufuran iman ada cabang-cabangnya kufur ada cabang cabangnya maksiat keseluruhannya cabang daripada cabang kekufuran tapi boleh jadi orang yang beriman ambil sifat kekufuran pada dirinya <tik> wa in kana ra'su syu'abul kufri al-juhud walaupun asas kepada ke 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 kekufuran cabang kufur atau cabang yang paling asas kekufuran adalah al-juhud iaitu mendustakan Waraqsu sya'abul iman at-tasdiq dan asas kepada iman adalah membenarkan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey sampai sini. Sampai sini dan kita habiskan satu lagi hadis. Tajuk sampai sini. Saya akan ulah balik. Semua ni saya akan ulah balik. Kita dah faham erti apa? Bergabungnya antara iman dengan kufur daripada dalil-dalil syarak. Malah kalau nak bincang lebih lagi, bergabung lebih pada itu. Nabi kata apa? Nabi kata sibabul muslim fusuq wa qitaluhu kufrun mencaci mencela orang mukmin itu adalah kefasikan membunuh orang mukmin itu adalah kekufuran tetapi ayat-ayat dia ayat hudud Allah sebut saudara man ufiya lahu min akhihi shay'un fatiba'um bil ma'ruf wa ada'hun ila siapa yang diampunkan oleh saudaranya Allah subhanahu wa ta'ala menisbahkan orang yang dibunuh membunuh dengan wali yang dibunuh sebagai bersaudara. Dan adanya hukuman hudud yang Allah mulakan dengan, Ya ayuhal ladhina amanu, kutiba alaikumul kisasu fil qatla. Wahai orang-orang beriman, diwajibkan ke atas kalian kisas apabila berlakunya pembunuhan. Bila berlakunya pembunuhan, Allah panggil, wahai orang yang beriman. Ini semua kita dah bincangkan. Di semua menunjukkan bahawa pada diri seseorang ada iman dan kufur. Ada iman dan kufur. Okey, atau kita syarahkan terus. Ha? Yang hujung tu saya akan syarahkan. Ingatkan saya, hujung ada sikit lagi. Sebab so, minggu depan saya nak masuk tajuk baru. Wali juga tapi top, sub topik yang baru. Daripada keterangan-keterangan yang disebutkan oleh oleh Syekh Rahimahullah, menunjukkan bahawa ada seseorang pada diri seorang ada bergabungnya banyak perkara iman dan kufur iman ataupun yang berlawanan dengan iman malah bergabungnya antara iman dengan jahiliyah nabi kata arbaun fi ummati min amril jahiliyah la yatrukunahun barakallahu fihi Allah ini dari bawah ni Allah izalahu ya zalakhir ya Arba'un fi ummati min amril jahiliyah la yatrukunahun. Ada empat benda daripada perangai jahiliyah atau amalan jahiliyah. Jahiliyah ini disebabkan kepada kekufuran. Yang tidak ditinggalkan, yang belum ditinggalkan oleh oleh umatku. Al-fakhru fil ahsab. Berbangga dengan asab Asab boleh bererti ansab, iaitu keturunan. Asab boleh bererti harta, bangga dengan keturunan dia bangga dengan harta dia bukan bang, bukan lagi dia yang dikejarkan adalah harta dan keturunan ini adalah perkara jahiliyah wa fil ansab dan mencela keturunan orang lain entah dah kaya ha kena ingatkan negara-negara kaya nampak negara miskin nampak sekali bangga dengan keturunan bangsa dan bangga dengan harta Ha, wa ta'nu fil ansab hmm, berlaku sikit je krisis ah gaduh bergaduh tu tak ada apa-apa nilai komen tu ah, memang bantai satu bangsa terutama negara yang serumpun kalau ada apa-apa sikit je habis keluar dia tak tahu yang dikutuk tu nenek moyang sama satu bangsa dan sebagainya right. jadi wa ta'nu fil ansab hmm wal istisqa wal istisqa nujum hmm yang masih lagi kata bila hujan dia kata oh awan ni hujan kan ni ada orang islam bila bila uh, accident oh patutlah go, uh, apa, mata kiri aku tu goyang dari tadi rupanya accident <laughs> dia kaitkan mata yang bergerak anak mata yang bergerak dengan accident kaitkan biawak lalu dengan kematian atau apa lagi masih ada tak pada orang Islam ada perkara-perkara yang -perkara sama macam al istisqad bin nujum ha, dia percaya bahawa bintang tadi bukan menurunkan hujan tapi Allah jadikan sebab ha? sebagai isyarat ada bintang tertentu tu nampak oh hujanlah tu ini bukan ilmu ramalan yang kita dah bincangkan sebelum ini dan terakhir wanniyaha iaitu meratapi kematian bukan menangis bukan menangis mana tangisan yang keluar dari sifat rahmat itu dibenarkan. Ha? Nabi Nabi SAW pernah ha? Ha? ketika angkat Ibrahim, anak anak bungsu Nabi SAW meninggal. Ha? Nabi mengalirkan air mata. Sahabat kata, Ya Rasulullah. Nangis Ya Rasulullah. Kau adalah Rasulullah. Ha? Nabi kata, ini adalah rahmat. Bukan menangis niyahah. Niyahah adalah meratapi kematian. Hmm? Meratapi iaitu ha? tidak redha dengan qada dan qadar. Ha? Tapi kalau menangis, contoh orang solat jenazah, doakan ama ah, ayah kita meninggal menangis, boleh tidak? Boleh. Ha? Saya pernah ada ah, ni di kalangan orang sunnah kita lah. Ada keluarga ni lepas ada bersungguh ni dia berdoa. Ambil. Ah, boleh berdoa, mana berdoa Menghadap ke kiblat berdiri untuk ayah dia berdiri kejap. Lepas tu dia doa sampai menangis. Ada yang lain kata, "Ustaz, larang ustaz. Mana boleh meratapi kematian?" saya kata bukan, itu bukan rata kematian, itu doa. Dia menangis, bukan menangis sebab ini, menangis dengan Allah. Doakan pengampunan. Boleh tidak? Boleh. Mana doakan Allah ampunkan, Allah semua sekali. Ha, ketika solat, doa. Bukan meratapi kematian. Meratapi kematian adalah tidak reda dengan qadar, qadar Allah Subhanahu wa ta'ala dan tidak tidak dengan tidak, tidak reda dengan ketetapan tersebut. dan banyaklah. dan yang paling jelas, ulama' suruh buat tajuk ni seorang sahabat yang sentiasa menter mentertawakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebabkan nabi ketawa nabi nabi su suka nabi sayang dia happy dan dia ni miskin tapi datang jumpa nabi dia mesti bawa hadiah datang dari kampung jumpa barang dia nampak bagus bagi nabi sallallahu alaihi wasallam buat lawak bagi nabi buat lawak dia pernah nak jual nabi sallallahu alaihi wasallam suka orang yang ada sifat kelakar tapi dia memang sayang Allah dan Rasul nabi pun sayang dengan dia tapi masalah dia kalau jumpa arak je Oh susah Sampaikan dibawa jumpa Nabi Minum arak Nabi kan jalankan hudud Sebat Tak berapa lama Kantoi lagi ha? <sche cheers> sahabat Rasulullah Sampai berulang kali beberapa kali Sehingga ada sahabat kata Allah mal'anhu Ya Allah Laknat dia ya Allah Ha? Bam. Ha? Dia kata banyak sangat yang dia ha? dia buat dia buat dosa banyak sangat ulang-ulang. Mana orang ulang-ulang? Ma aksar, ma aksar, ma yu, ma aksar ma yutabi. Yu, ha? ulang-ulang buat ni. Laknat dia ya Allah. Ha? Orang yang orang tengok pun geram, asyik muka dia kena sebat. Kesalahan yang sama. Hmm? kesalahan yang sama. Apa yang Nabi SAW sebut? Nabi kata, Innahu yuhibbullah wa rasulah sesungguhnya dia cintakan Allah dan Rasulnya. Hadis ni dan riwayat banyak riwayat riwayat yang lain ada yang kata akhza kalau semoga Allah hinakan kamu. Ha? Marahlah. Ada riwayat yang sebut dia disebut akhza kalau semoga Allah subhanahu wa taala laknat kamu. Nabi kata la tu inu syaitan. Jangan kau ha, tolong syaitan untuk laknat dia kita kerja kita orang buat salah kerja kita apa keluarkan dia daripada kegelapan bawa dia kepada yang betul bila orang buat salah kita bukan tugas kita untuk doakan kejahatan kepada dia kecuali kesalahan-kesalahan ya dan majuj dan anak beranaknya kesalahan yang memang keberadaan dia merosakkan masyarakat kesalahan orang yang memang merosakkan jadi perlu dipisahkan perlu dikeluarkan daripada masyarakat zukarnin yang bina tembok ini kesalahan yang memang kesalahan dia kalau dibiarkan kalau tak diterangkan dia akan merosakkan masyarakat ini kesalahan ajaj dan majuj dan anak beranaknya ataupun pengikut-pengikutnya hmm kesalahan ahli bid'ah yang menzahirkan bid'ahnya menyesatkan orang kita kena lawan kena zahirkan Kekufuran dan sebagainya Tapi kesalahan-kesalahan Orang-orang yang terpengaruh Pakcik-pakcik yang pergi buat Nak beramal ibadah Berdoa kepada Allah Pergi majlis tahlil Janganlah pergi Pakcik, alih berdoa pakcik Tak ada apa pakcik-pakcik tu Terangkan sahaja Kita jangan tolong syaitan Untuk keluarkan dia daripada Daripada iman Kita perlu panggil dia tidak semua kesalahan yang dilakukan orang beriman Yang perlu kita kata Hajar dan buang dia, tidak Kita gunakan kaedah pulau Bila ada masalah Ada keperluan Tapi secara umumnya Orang yang salah, orang mukmin yang salah Kita terangkan Kita bimbing, kita dakwah Dan ini asas kepada Pembinaan sebuah masyarakat Bukan kita Kita bila kawan salah sikit Keluar Kamu bukan ahli sunnah Kamu bukan ini Bukan ini maksudnya Tapi tetap menerangkan Kalau dia salah Kita perlu terangkan Yang mana betul Yang mana salah Bukan berarti kita mendiamkan Nabi SAW tetap menjalankan hukuman hudud Kepada sahabat tadi Tetapi Nabi Tidak mengeluarkan dia Tidak mendoakan laknat Perlu adanya Bergabungnya antara wala dan juga adawah. Bab salah dia, kita tak boleh kompromi. Ha? Tak boleh larikan dia daripada hukuman. Tetapi bab kebaikan ada pada dia, kita masih lagi perlu ada wala dan cinta pada dia. Jujur. Hmm? Ini asas kepada bab bab ini. Jadi kalau kita gabungkan semua ni, hmm? malah ada sengah salafah Nabi kata, jangan kata, jangan Nabi kata, Allah, tapi kata, Allahumma rahamhu. Wa tub alaih. Ya Allah, Rahmatkan dia lah. Atau Allah merahamhu, Allah matub alaih. Ya Allah, rahmati dia dan terimalah taubat dia. Atau jadikan dia supaya jadikan dia sebagai orang yang bertaubat. Mudahkan dia jalan taubat. Ini manhaj nabawi ketika berdepan dengan perkara begini. Semua hadis yang kita baca tadi, apa nantijahnya? Yang disebutkan bahawa pada diri seseorang ada boleh bergabungnya antara iman dan kufur. Masalah ini kalau masalah kekufuran, waktu kita belajar bab kufur ada kufrun akbar dan kufrun as-asghar. Kufur yang besar, kufur yang memang dibuat kekufuran yang menyebabkan dia terkeluar daripada agama Islam, ini habis. Orang yang pijak Al-Quranul Al Karim, maki Allah, maki Rasul, dia kata aku kafir. Hmm. Aku murtad, pijak Quran sebagainya. Ini yang berlaku sekarang berlaku sekarang ala-ala begini. Okey. Ha? Perbuatan dia kufur. Kata-kata dia kufur. Cuma pemerintah kena check balik. Ha? Takut dia gila ke? Nah, itu yang ruang yang ada lah. Ha, mungkin dia gila. Mungkin betul-betul OKU. Okay <laughs> itu ruang yang ada lah. Ruang yang ada. Betul atau tidak pemerintah punya kerja sama dia betul-betul gila, kena gangguan atau dia sakit atau dia isim ha, itu kerja pemerintah untuk cek. Tapi perbuatan dikufur tidak? Kufur. Kalau tidak ada mawaniat, perbuatan dia memang perbuatan kufur. Tidak ada sebab untuk menghalang. Tapi dia perbuatan dia ada perbuatan kufur, tidak syak lagi. Kita tak boleh kata dia tak ha? dia bukan kufur. Perbuatan-perbuatan begini yang Dibuat oleh seorang mukallaf Yang mana tidak ada halangan-halangan Dia adalah kafir Ya kufur boleh jadi dengan iktikon Meyakini selain Allah menciptakan Memberi rahmat dan sebagainya Kufur boleh Kufur akbar Boleh jadi dengan perkataan lisan Maki Allah maki Rasul Dan dia kata aku keluar dari agama Islam Dan sebagainya ha? Kufur boleh terjadi dengan perbuatan Seperti pijak Al-Quran Amenghino ah, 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 buat perbuatan-perbuatan yang memang jelas dia kufar dia perbuatan kufur boleh terjadi tapi tetap yang menjalankan siasatan adalah pemerint pemerintah dan kita mengingkari perbuatan tersebut kita adanya permusuhan terhadap dan bab tersebut bab susnya serahkan pada pemerintah tapi secara hukumnya dia adalah kafir cuma ketetapannya diserahkan kepada pemerintah okey jelas maksud ni Ha, bukan kita katakan dia kafir maksudnya kita tak, tidak menerima ruang tak. Pemerintah lebih tahu. Pemerintah lebih tahu. Dalam keadaan kita setuju tak setuju, ada orang kata ah kerajaan sekarang begini begitu. Ha, itu cerita formula luar. Ha, umumnya kita perlu taat dengan pemerintah. Taat dengan keputusan yang dibuat oleh pemerintah. Apa yang diputuskan itulah yang kita yang kita terima. Okey. Jadi kufur ada dua. Kufur akbar yang memang keluar dari Islam ada kufur asgar. Kufrun, kata Ibn Abbas, kufrun duna kufrin. Kafir, tapi tak sampai ke kekufuran, tak sampai jadi menjadikan orang itu kafir. Kufur kecil. Kufur kecil ni apa dia? Dalam ayat Quran atau dalam hadis, satu hadis, Nabi sebut kafir. Contoh hadis tadi, Sibamul Muslim, Fusqun, Fisqun, Wa kitaluhu kufrun mencela orang mukmin itu adalah kefasikan dan membunuh seorang mukmin itu adalah kekufuran kafir nabi kata kufrun kekufuran tetapi dalam ayat yang lain dalam ayat atau dalam nas yang lain dalam ayat Quran atau hadis yang lain menunjukkan bahawa nabi tidak kafirkan dia nabi tidak kafirkan ada orang yang bunuh kemudian dimaafkan kemudian dibayangkan dia tak kafir di Islam lagi ha? adanya hukuman ganti ha adanya Persyaratan tertentu Allah panggil wahai orang beriman Allah panggil dia dan sebagainya yang kita bincangkan sebelum ini ini namanya kufrun duna kufrin dalam satu teks dalam satu nas kata dia kafir nas lain menunjukkan bila pahami Islam secara menyeluruh menunjukkan bahawa dia tidak kafir keadaan begini namanya kufrun duna kufrin tapi kalau kafir dalam Nas kata kafir, kufrun, kemudian tidak ada nas yang menjadikan di Islam. Memang Nabi hukumkan sebagai kafir orang begitu. Maka dia adalah kufrun akbar. Kufur yang besar. Bab nifak, ada nifak akbar dan nifak, nifak asgar. Yang nifak akbar dinamakan nifak uh, amali dan uh, yang nifak yang besar bukan nifak i'tiqadi dan yang asgar dinamakan nifak amali. Nifak i'tiqadi artinya memang dia tak pernah beriman. Dia benci dengan Islam. Dia cuma zahirkan mulut dia. Jadi dia kata di Islam. Dia buat amalan sekalipun. Allah kata fawailul muslimin Dia solat pun Allah kata celaka solat dia. Alladhinahum hmm. sahun. Dia memang tak nak solat. Dia solat tapi dia memang tak nak solat. Mana dia tinggalkan solat. Sahun artinya an solatihim sahun. Dia leka daripada menunaikan solat. Dia tak nak menunaikan solat. Cuma terpaksa. Kalau solat sekalipun. Walazinahum yura'un. Fayam na'unal ma'un. Kalau dia solat sekalipun dan beramal sekalipun. Sebab nak riak. Nak tunjuk ke orang. Dan sentiasa menghalang orang. Menghantar bantuan atau melakukan kebaikan. Ma'un dengan ya, tafsiran yang sangat khilaf yang sangat banyak. Berkaitan makna al-ma'un. Jadi itu kufur Nifak yang Memang hati dia Langsung tak nak Islam Hati dia memang tak nak Islam Dia cuma ucap kalimah syahadah Kerana masalah tertentu Nakkan duit, nakkan ni hati langsung Memang hati benci Islam Ini nifak yang tiqadi Atau panggil nifak akbar Nifak yang besar Ada satu lagi nifak dalam hadis-hadis yang kita bacakan tadi Tanda-tanda kemunafikan Nifak amali Dia Hati dia orang Islam. Orang is Islam. Tetapi amali, amalan dia amalan macam munafik. Yang menipu ni munafik. Tapi ada orang Islam yang menipu. Yang pecah amanah ni sifat munafik. Tapi ada orang Islam yang berifat pecah amanah. Jadi amalan-amalan yang dikatakan menyebabkan seseorang jadi nifak, disebabkan nifak amali. Bukanlah dengan orang menipu jadi kafir, tak. Atau jadi munafik, tak. Dia menipu, artinya dia mempunyai sifat orang munafik. Seperti Nabi kata, ada empat perkara, siapa yang ada sifat tersebut, dia jadi munafik. Yang sempurna. Siapa ada satu sifat, dia akan, ha, dia melakukan satu, ada padanya sifat satu, sifat kemunafikan. Empat perkara itu bukan maksud empat benda tu ada, dia munafik terus, tak. Tapi empat perkara itu mewakili segala amalan menipu dalam perkataan, menipu dalam perbuatan, menipu dalam i'tikad, menipu dalam ha, dalam pergaulan, habislah. Empat ni hanya mewakili jenis-jenis penipuan yang dibuat. Habis. Mana sifat dia macam kalau betul-betul dia menipu semua benda, semua kata-kata dia dusta, semua perbuatan dia ha, pecah amanah, semua janji dia ada palsu, ertinya dia memang betul-betul munafiklah. -betul Munafik sahaja yang buat begitu. Tapi ada orang yang berperangai begitu, dia buat sebahagian daripada amalan, amalan tadi, amalan nifak. Sedangkan hatinya tetap beriman, dia dipanggil orang munafik amali. Dia melakukan munafik amali. Hukumnya, dia tetap orang Islam. Yang kufur tadi, kufur asgar atau syirik. Syirik pun ada, ada dua. Syirik al-akbar dan syirik al-asgar. Syirik yang besar dan syirik yang Kecil, syirik besar yang mengeluarkan dia daripada Islam Syirik kecil yang masih dia Islam tapi dia melakukan dosa besar ha? Syirik Perbezaan, ada lima perbezaan Tapi nak fokuskan kepada Islam tak Islam ha? Faham dia, keluar, kalau dia keluar dari Islam berjaya kekal kat neraka Hapuskan amalan, amalan ini semua terhapus Ini semua perbincangan seterusnya Tapi kita bezakan Jadi pada diri orang yang beriman orang yang beriman kemudian dia melakukan cabang-cabang kekufuran dia melakukan cabang-cabang kemunafikan dia melakukan cabang-cabang kefasikan dia tetap kekal Islamnya selagi tidak batang Islam namun pada dirinya tergabung pada dirinya iman dan kemunafikan iman dan kekufuran tapi kufur yang dimasukkan itu bukan kufur yang akbar bukan syirik yang akbar bukan nifak i'tiqadi atau nifak akbar Ha, semua itu adalah Kufur yang Kufur asgar Nifak amali Atau nifak asgar Ataupun Syirik-syirik ha, uh, asgar hmm. Syirik asgar dan akbar ada Yang uh, jali dan khafi itu Akbar dan asgar ada Yang jali ada yang khafi Ada yang zahir Ada yang tersem, tersembunyi Ini semua Perbincangan bab ini kita cakap bahawa Akidah dari Sunnah jamaah Tidak mengkafirkan Seseorang hanya dengan perbuatan sahaja dengan hanya buat dosa besar tetapi ada syarat-syarat yang sangat ketat. Okey masalah ni siapa yang berbeza dengan Rasulullah sunnah wal jamaah? Tiga kelompok, kelompok. Betul? Siapa satu? Khawarij yang mengkafirkan. Dia kata mana boleh bergabung Islam kafir? Orang Islam bunuh orang kafir kafirlah. Tak ada lain kecuali bunuh. Buat dosa besar, dia kata kat dunia ni ada dua je, Islam atau kafir? Mana ada Islam, Islam sikit, kafir sikit. <laughs> ha, itu kata dia lah, mana Islam yang fasik, tak ada Islam fasik sebagainya. Islam atau kafir? Dosa kecil ya orang Islam boleh buat. Dia kata, tak orang tak terlepas melakukan kesilapan. Tapi sampai buat dosa besar, kafir. Ka? Kafir. Hmm. Sebab tu antara hujah ulama' terhadap golongan khawaris kalau macam tu apa guna hukum hudud baik bunuh semua <laughs> ni ada yang disebat balik semula apa guna hukum hudud kalau betul-betul kafir dia tak ni jadi bagi mereka siapa buat salah Ka? kafir di hari akhirat kekal selama-lamanya dalam api neraka jadi benar dia kata manusia ni hanya ada kafir dan Islam dua saja maka dia kat syurga dia kata sama ada orang yang kekal selama-lamanya dalam syurga atau kekal selama-lamanya dalam neraka tak ada masuk neraka keluar balik eh, tak ada bagi munafik tidak tidak ada bagi mereka orang masuk neraka kemudian keluar balik tak ada masuk neraka selama-lamanya sampai masuk neraka artinya dia buat dosa besar lah tu dia akan kekal selama-lama dalam dalam neraka ini yang disebut oleh kaum munafik. Apa beza dengan kaum Mu'tazilah? Bab akhirat sama, kekal selama-lama dalam neraka. Tak terima bab syafaat, tak terima bahawa orang ahli neraka keluar dari neraka balik. Neraka nerakalah lah sebab dia dah mati ni. Tapi mereka bincangkan, mereka ada satu, satu term yang penting untuk berlaku adil. mereka kata yang kekal selama-lamanya dalam neraka bila meninggal tak taubat. Buat dosa besar, tidak tahu taubat. Ha, tidak taubat maksudnya. Tidak taubat. Hatta khawarij kata, Buat dosa besar, tidak tahu taubat. Artinya dia kafir. Al-Sunnah. Walaupun dia tak taubat, Tapi masih lagi ada dalam masyiatillah. Beranak kehendak Allah. Allah boleh ampun tak orang tak belum taubat? Boleh. Mungkin anak dia yang doakan syafaat daripada anak. Doa orang Islam kebaikan dia yang lain, dia buat dosa besar satu tempat tapi dia buat kebaikan yang lain pada satu tempat. Khawarij ada. Sebab tu dia boleh bunuh Sayyidina Uthman, bunuh khalifah-khalifah yang hebat yang mulia kerana ha, mereka adalah Khawarij. Ha, bagi mereka kalau tak taubat dengan dosa yang dia nampak satu dosa dia buat dikira terlepas orang daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ni golongan munafik. Jadi golongan uh, Syekh bawakan perbincangan berkaitan dengan bab ini Untuk bezakan Pahamkan Bahawa al-Sunnah wal-Jamaah Tidak mengkafirkan dengan begitu mudah Tidak mudah Ada da'abidnya Malah berlakunya satu dosa Atau dosa yang Walaupun disebutkan sebagai kekufuran pada seorang mukmin Dia tetap kekal sebagai orang yang beriman Selagi dia tidak melakukan amalan-amalan Yang terkeluar daripada keimanan Jadi Macam mana kita nak buat? Kat sini satu lagi golongan Habis golongan uh, Khawarij dan Mu'tazilah Satu lagi golongan siapa? Murjiah Murjiah kata dah Islam tu Islam lah <laughs> Mana ada orang Islam kapi Mana ada orang Islam boleh jadi murtad Mana ada tak ada Sebab kubur Tak apa hati dia kata Allah yang Beri Minta dengan siapa boleh Pakai tangkap pun boleh Cerita apa boleh asalkan hati dia yakin Allah kerana iman pada mereka hanya pada tasdik ha, sama ada ha, murji'ah dengan kumpulan mereka lah ada yang kata cukup dia kenal Allah makrifah cukup kenal Allah dah lah tahu siapa dia yang penting dia tahu siapa Tuhan dia buat apa buat lah tapi dia tahu siapa Tuhan dia ada yang kata tak bukan sangat tahu tapi dia percaya dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam atau nabi nya. Asalkan dia iman Dia percaya Dah settle Ada kata asalkan dia kenal Yang satu dia kata asalkan dia uh, Percaya hmm. Ni golongan Murjiah Jadi bagi mereka Amalan tak ada nilainya Ada nilai Untuk dia kata Untuk uh, dapat uh, syurga, uh, Untuk dapat syurga lebih tinggi uh, Okey Nabi Orang Islam semua kat syurga Cuma bezanya Nabi kat syurga tinggi Yang lain syurga bawah Mana ada orang yang sedang masuk neraka Nampak? Ha? Mana yang, yang sebagai, sebagai mana orang kafir Apa logik dia buat? Sebagaimana orang kafir Tidak jadi Islam dengan kebaikan-kebaikannya Tahu tak? Orang kafir-kafir dia buat Kebaikan, dia buat, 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 buat Buka cariti sana sini, bantu orang sana sini Jadi tak Islam dia? Tak jadi Dia kata macam itulah Logik dia pakai Macam itulah orang Islam Buat jahat macam sekalipun Takkan Kafir Takkan memutar Sebagaimana Segala kebaikan orang kafir Tidak memanfaatkan ha, Tidak menjadikan dia Sebagai seorang yang Islam Begitu juga Kejahatan orang yang beriman Buat apa saja sekalipun Takkan menjadikan dia kafir Golongan ini Golongan Murjiah pada mereka tidak ada satu amalan pun yang boleh jadi kafir. Tapi yang peliknya golongan murjiah ni pun bermazhab. Dia buka kitab fiqh, kitab semua kitab fiqh ada kitab riddah. tapi dia cerita ni yang peliknya golongan tuan-tuan tengok antara cara kita nak tengok kepincangan dalam bab akidah ni bila kita telikan dengan bab fiqh. Bab akidah kata amalan tak masuk dalam tak masuk, tak ada jadi kafir. Ha? Tapi mazhab apa cik? Mazhab apa ustaz? Mazhab syafi'i. Bukalah fiqh syafi'i. Buka fiqh syafi'i ada kitabur riddah. Bab membincangkan tentang riddah. Contoh-contoh dibagi, semua amalan. Ha. Sebab tu mereka kata, oh fikah lain. Akidah lain. Bila buat amalan, cerita berkaitan dengan, berkaitan dengan ha, mereka kata dalam akidah dia belajar, dia kata semua amalan furuk. Akidah hanya berkaitan dengan hati. Sama juga al iman juga. Berkaitan hati. Jadi, istirahat dengan kubur. ni buat fiqah. Ini khilaf fiqah ni. Kita tanya, mazhab apa? Ha, katalah mazhab, mana-mana mazhab empat lah. Atau mazhab, -mazhab sekalipun. Cuba -bu buka kitab fiqah. Kat mana Nabi ajar cara istirahat dengan ahli kubur? Ada bincang buat isi kat dalam kitab fiqah Ada uh, dalam kitab fiqah ajarkan cara buat tangkal Bincang buat tangkal Bab sehir, ada Sebab tu ta'rifan uh, golongan Ahlul Kalam Dalam bab ini memang bertentangan dengan mazhab fiqh yang ada pada ulama' mazhab. Kerana mereka pada asalnya bukan ahli sunnah wal jamaah yang berlaku sekarang ahli sunnah wal jamaah yang ikut imam empat tapi terpengaruh dengan kaedah yang dibawa oleh ahli kalam ataupun ahli falsafah yang pada asalnya memang memusuhi ulama-ulama hadis sebab usul bertentangan dan ilmu kalam kita belajar mereka belajar bukan kita lah mereka belajar perbuatan Allah af'alullah ghairu muallalah perbuatan Allah itu tidak boleh dikarenakan kerana suatu kerana buka masalah fiqah ada ilmu maqasid syariah syariat Allah itu ada maqasidnya ada tujuannya ait kat sini kata afalullah radhiyallahu anlah kat sini belajar bab satu ilmu yang tersendiri ha maqasid syariah dan masalah-masalah yang lain begitu banyak pertentangan antara dua kalau kita tak nampak nampak perbezaan kita akan jadi pening hmm dan mereka bukan sangat lawan dengan fiqh Sebab tu cara mereka nak lepaskan diri Ialah mempengaruhi ilmu usul fiqh ha, Maka dimasukkanlah beberapa kaedah usul fiqh Berkaitan dengan hadis, hadis ahad tak ada guna dalam akidah Begini ha, Beberapa kaedah-kaedah yang mempengaruhi Sebab tu bila belajar usul fiqh Kita perlu sedar yang mana usul yang sesuai dengan syarak Yang mana usul fiqh yang tidak bersesuaian dengan akidah Perlu kita ketahui yang mana dipengaruhi ilmu kalam yang mana tidak? Yang mana pengaruhnya pengaruh yang menafikan syarak atau pengaruh hanya istilah. Kadang-kadang pengaruh hanya pada penggunaan istilah. Semua ini perlu sudah daripada ilmu agama tak boleh. Kita belajar usul fiqh, tanpa belajar muakidah. cuma keadaan yang berlaku pada zaman kita sekarang, orang belajar usul fiqh, saya bidang syariah, saya belajar usul fiqh. Saya bukan akidah. Yang akidah pula, saya akidah, saya bukan fiqh. Ya. Saya bukan dakwah. Ha? Ajaran Islam, ilmu Islam, ilmu akidah, ilmu dakwah, ilmu fiqh perlu selari. Kita bab akidah, kita belajar memang tegas. Tapi bila dakwah, terjun ke masyarakat, kita jangan jadi... Ha? Sekarang ni kat kelah akidah. Oh, sangat keras lah cerita. Syirik kufur. Tapi bila terjun ke masyarakat, yang betul-betul ah, pergi kat kubur minta, jangan pergi lempang macam ni. kape, Syirik, pergi pukul. Mana? Tak ada bukan begitu. Ha? kita pun tak hukumkan begitu. Kalau kata perbuatan tu memang salah sekalipun ada ilmu dakwah cara menyampaikan. Ha? Ilmu tu digabungkan. Tak mungkin seseorang yang kenal manhaj salafus salih dengan sebenar akan berlaku menjadi seorang pengganas Ekstrim macam ada ini sebahkan, tidak. Sebagaimana kita jadi salafiah dalam bab akidah, kita juga salafiah dalam bab dakwah. Kejurut salafiyah dalam bab manhaj, Kejurut salafiyah dalam bab fiqh. Dan sebagainya. Hmm. Ada soalan? <laughs> InsyaAllah. Anak akan ulang balik yang anak tangguh tadi. Berkaitan dengan khilaf lafzi. Khilaf lafzi. Ulang baliklah. Ulang balik. Ya. Adakah khilaf yang berlaku di kalangan ahli sunnah dengan murjatul fuqaha. Murjah asal saya dah tinggal masalah golongan murjatul fuqaha. Okay, ini akan dibincangkan. Mana orang ahli sunnah wal-jamaah tetapi memberikan takrif iman yang lebih kurang ada persamaan dengan golongan murjiah. Mereka mahu fukaha, mereka ada al-sunnah wal-jamaah, tetapi kesilapan mereka itu perlu diketengahkan kerana tidak supaya tidak dijadikan sebagai ruang golongan murjiah sebenar mengatakan bahawa ajaran kami telah diperkatakan oleh imam-imam terdahulu dan sebagainya. Okey, insyaAllah. Okey. Okey semua? Okey eh? Okey, insyaAllah. Jadi ingatkan ada dua benda yang kita tangguhkan. Pertama tentang khilaf. Lazi atau uh, khilaf suri atau khilaf maknawi. Atau khilaf uh, hakiki. Mana suri atau hakiki. Itu perkara pertama. Tolong ingatkan anak minggu depan, kalau terlupa. Ha, bagus. InsyaAllah. Jazakallah khair. <laughs> so, anak tulis satu. <laughs> Okey. Yang kedua ialah uh, habiskan tajuk berkaitan dengan hadis yang mengatakan bahawa tidak ada satu kumpulan manusia kecuali di kalangan mereka ada wali. Tak ada orang kat mana-mana kecuali ada wali. Yang mana kemudian jadinya wali kawasan. Ini kan tajuk wali kawasan. Tidak, tidak kawasan tu ada wali dia. Ha? Yang hidup dan yang dah meninggal. Ini ada dalam hadis, hadis, hadis palsu yang akan dibincangkan pada pertemuan akan datang insyaAllah. Nah, sebelum kita masuk tajuk, tajuk baru. Sampai sini saja subhanakallahumma hamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh